Hello, hari ni saya nak share perbezaan antara SK2 original dengan SK2 yang fake. Yang ni SK2 original saya beli. Cuba boleh tengoklah perbezaan dia. Okay, kalau rapat kan boleh nampak lah. Memang beza yang boleh tengok yang saya pegang ini. Yang ni tulisan dia cerah. Yang ni tulisan dia memang gelap. Lepas tu kalau tengok kat dalam pula, okay, yang ni yang original punya muncung bau rose petal. Yang ni yang saya beli dekat Shopee, memang saya dah hidup, bau pun hampir sama, tapi tengok botol kepek. Okey, kotak pun lain. Kotak ni original punya cerah, tulisan tak ada kembang. Okey, yang ni saya beli daripada Shopee, tulisan pun nampak kembang tau sebenarnya yang ni, dan tak ada apa-apa. Kotak macam kotak yang murah juga, yang ni kotak yang mahal sikit. Okay, itu sajalah perkongsian saya ya.